Salam sejahtera dan salam hormat saya ucapkan kepada semua subscriber dan viewers, penonton-penonton. Selamat datang ke YouTube channel saya. Nama saya ialah Dr. Lee. Dan hari ini saya akan membincangkan mengapa dan bagaimana dikatakan ayat 22 ini salah. Sebenarnya ini ditanya oleh seseorang daripada kamu semua, dan dia beritahu saya. Dia cakap kedua-dua ayat ini memang salah. Dia cakap begitu, salah. Tetapi saya tidak tahu mengapa. Jadi bolehkah cikgu tunjuk, ajar saya bagaimana, mengapa ayat ini salah dan bagaimana membetulkan. Jadi saya menjawab dia, okey, tidak ada masalah. Okey. Sebelum saya bermula, sila ingat WhatsApp saya 019 7878 299. Sila WhatsApp kepada saya jikalau kamu ingin membeli buku daripada saya. Buku saya hard copy, tidak ada soft copy. Saya hard copy, dan buku ini kita kata fokus kepada grammar sahaja. Sebab bahagian ini sepanjang pengalaman saya, tata bahasa itu dalam bahasa Inggris itu satu kelemahan kebanyakan pelajar. Mereka tidak tahu mengapa, bagaimana, dan apakah jenis grammar ini, mengapa harus digunakan begini, mengapa salah, mengapa betul. Sebab itu saya sudah habis buat buku ini. Di dalamnya ada 1384 soalan, di mana pelajar apabila sudah membeli buku saya, maka bolehlah self study. Ini lebih miring kepada self study, belajar sendiri, tetapi untuk membantu kamu supaya belajar dengan berjaya. Maka saya akan muat naik video-video mengikut buku saya. Setiap bab saya akan muat naik video. Saya akan terangkan penggunaannya, dan kamu bolehlah tengok mengapa kamu betul dan mengapa kamu salah. Dalam soalan 1384 itu saya bekalkan jawapan juga, dan penerangan dibuat bagaimana membuat soalan, menjawab soalan-soalannya. Maka kamu boleh belajar sendiri dan rujuklah ke YouTube saya, video-video saya, supaya kamu lebih memahami dan lebih pandai dalam grammar. So, kalau ingin membeli buku, ingin menempa, sekarang WhatsApp kepada saya. Okey? Baiklah. Pelajar ini atau subscriber ini atau viewer ini, dia tulis dua ayat ini dan dia tunjukkan saya. Dia cakap dia tahu sudah ini salah, tetapi dia tidak tahu mengapa dia salah. Biasanya kalau kita tak tahu sesuatu dan orang beritahu kita salah, tetapi tidak beritahu mengapa, kadang-kadang kita berasa amat kecewa, duka cita mungkin. Jadi untuk membantu pelajar ini, saya buat satu bab berkenaan dengan soalan kamu, supaya lain hari kamu tidak akan dapat salah. Kamu mesti dapatnya betul. But the Penang Bridge is very longer. My father is taller in my family, so salah. So oleh kerana dia salah, saya buat ini semua supaya kamu tahu, semua orang tahu mengapa dia salah. Mungkin nanti kamu boleh beritahu saya jawaban juga. But bab ini, kalau kita cakap berhubung kedua-dua ayat ini,
Bab ini dipanggil comparison of adjectives. Mula-mula, apakah adjectives? Adjectives ialah bahasa Malaysia nama am. Nama am ialah nama yang kita beri kepada orang, binatang, tempat dan benda. Tetapi nama itu huruf kecil. Huruf kecil. Jadi nama yang kita beri kepada orang, contoh guru, teacher, father, mother, boy, girl, huruf kecil. Huruf kecil itu dipanggil nouns, nama am. Binatang mungkin rabbit, cat, mouse. Benda mungkin kerusi, chair, table. Dan tempat mungkin sekolah, post office, rumah dan sebagainya. So comparison of adjectives, kita tahu comparison itu maksudnya perbezaan, perbandingan lebih tepat. Perbandingan. Jadi dari satu adjective, clever, orang, pandai, long, mungkin binatang, a long snake or a long ruler, sharp, tajam, pisau kah, jarum kah, clean, bersih, untuk tempat lah biasanya. Orang pun boleh bersih juga. So keempat-empat ini dipanggil adjectives. Tetapi satu adjective boleh dibahagi kepada 3 bahagian. Dari clever, ia boleh menjadi cleverer tambah er, dan dia boleh menjadi cleverest tambah est. Jadi long, panjang, lebih panjang daripada longer. Paling panjang, longest. Sharp, tajam. Sharper, lebih tajam. Sharpest, paling tajam. Clean, bersih. Cleaner, lebih bersih. Cleanest, paling bersih. Jadi adjective, sifat nama boleh dibahagikan kepada 3 bahagian. Ini tidak ada bandingan positif. Positif maksudnya tidak banding dengan apa-apa atau siapa-siapa. Tapi komparatif bandingan antara dua. Antara 2 situasi, 2 orang, 2 binatang, 2 tempat. Superlatif 3 ke atas. 3 orang, 3 binatang, 3 tempat, 3 benda dan 3 dan ke atas mungkin 4, 5, 7 dan 8. Bagi guru-guru yang sedang mengikut YouTube channel saya cadangkan kamu ajar anak-anak sekolah rendah ini sebelum dia naik ke sekolah menengah, supaya apabila dia sampai ke sekolah menengah dia tidak berasa keliru. Ini asas. Saya mengajar sekolah rendah, saya pastikan mereka pandai baru pergi ke sekolah menengah, dan saya ajar begini. Saya tidak cakap clever, saya mau dia pandai. As clever as. Pandai seperti. Tidak ada bandingan. Lepas itu saya mau dia cakap cleverer than. Kalau bandingan antara 2, mesti ada than di belakang. Maksudnya daripada. Pandai, lebih pandai daripada. Yang lebih itu tambah er. Jadi cleverer maksudnya lebih pandai, dan itu daripada. Bandingan antara 2. Nah, saya mau murid-murid saya sekolah rendah cakap the cleverest. Oke, the digunakan untuk paling. Kalau paling dia gunakan est di belakang. Jadi paling pandai the cleverest, paling panjang the longest, paling tajam the sharpest, paling bersih the cleanest. Saya mau dia mereka semua pandai, barulah ke sekolah menengah. Jadi waktu dia sampai ke sekolah menengah, yang asas ini dia sudah tahu, dan dia sudah bersedia untuk belajar yang lebih mendalam. So positif barisan ini, clever, long, sharp, clean, ini contoh sahaja. Saya buat 5 ayat, 5 keadaan kita pakai positif. Maksudnya asal, tidak tambah er, tidak tambah est. Contoh, Hisham is clever. Hisham itu pandai, bijak, tidak banding. Saya hanya cakap dia bijak. Atau saya boleh cakap begini, Hisham is as clever as Rokia. SS untuk peperiksaan. Kalau kamu nampak S dan S, kamu pilih jawaban asal. Jangan yang ada er atau est. Jawaban pasti betul.
As clever as Ruqyah maksudnya apa? Sama pandai dengan Ruqyah. Dua-dua ini sama pandai. Hisham is as clever as a mouse deer. Orang pun boleh gunakan dibanding, orang juga boleh dibandingkan dengan binatang. Kalau bahasa Malaysia kita panggil bandingan semacam. Bandingan semacam. Orang boleh dibandingkan dengan binatang. Contoh ini, as clever as a mouse deer. Pandai seperti sang kancil, binatang. Atau mungkin kurus macam lidi. Orang dibandingkan dengan benda, boleh. Tapi sama taraf. Okay? Hisham is very clever, sangat bijak, sangat pandai. Hisham is so clever. Saya simpan tanda seruan. Kita simpan tanda seruan untuk menunjukkan gairah atau kita begitu kagum atau kita memuji. So clever, begitu pandai. Jadi kalau di depan so very as, kita jangan tambah apa-apa kepada perkataan adjective. Oke? Komparatif, bandingan antara dua. Tadi saya ada sebut. Contoh, Hisham is cleverer than Liza. Hisham lebih pandai daripada Liza. So, barisan kedua. Tambah ER dan di belakang tambah than, daripada. Mesti ada begini. Jadi peperiksaan, kalau ada than, kamu cari jawaban yang ada ER, pasti betul. Tidak akan salah. Superlatif ialah 3 ke atas. Hisham is the cleverest in my family. The cleverest, the longest, the sharpest, the cleanest. Bandingan antara 3 orang, 3 tempat, 3 benda, 3 binatang ke atas. Maksudnya 3, 4, 5, 10, 20, 50, 500. Kita tambah EST untuk bermaksud paling. Jadi sini paling pandai. Di hadapan EST mesti ada the. Jadi peperiksaan. Kalau dia tulis cleverest, kamu pilihlah jawaban the. Janganlah pilih E kah, N kah, atau tiada apa-apa kah. Ada the di depan. Oke? So ini saya buat. Saya sekarang tunjukkan penanya. Orang yang tulis kepada saya, dia cakap the Penang Bridge is very long. Dia sendiri cakap ini salah. Tapi saya simpan titik-titik sama ayat yang panjang. Tapi saya tengok bahagian ayatnya tidak berkenaan dengan apa yang saya ingin terangkan hari ini. Sebab itu saya tidak tulis. Dia tulis the Penang Bridge is very long. Sekarang kamu tahu jawapan ini memang salah. Kalau ada very, jawabannya kekal, gunakan perkataan asas. Jadi perkataan asas itu tidak ada ER, tidak ada EST. Jadi jawabannya very long, senang. Kalau dia tulis longer, kalau saya tidak mau very, maka jawaban saya bagaimana? Very tak boleh tulis. Kalau very mesti very long. Tapi kalau longer, contoh sajalah saya buat untuk tunjukkan pelajar ini. The Penang Bridge is longer than the Ipoh Bridge. Bandingan antara dua Penang Bridge, Ipoh Bridge. Saya tidak tahu sama ada Ipoh ada jambatan atau tidak. Saya setakat contoh saja ya. Jadi Penang Bridge lebih panjang daripada. Kalau ada ER mesti ada than di belakang. Kemudian ayat ini salah. Kamu pun tahu sudah kan? Kalau ada in my family, dalam keluarga, lebih daripada 3 orang atau 3. Jadi tambah EST dan di hadapan EST ada the. Jadi jawabannya my father is the tallest in my family. Tapi dia tulis taller. Jadi saya buat lagi satu ayat untuk menunjukkan jikalau dia ingin membuat taller bagaimana. My father is taller than my mother. Taller ada ER, jadi belakang ada than. Kemudian saya mesti nampak 2 orang. Baik, mungkin pelajar tanya saya, Dr. Lee, jikalau keluarga orang itu hanya tinggal 2 orang sahaja,
Yang lain sudah tidak ada kah, atau sudah berpisah kah, apa-apalah. Macam mana? Oh, kalau begitu, janganlah gunakan in my family. Misal kata, keluarga itu tinggal 2 orang, yaitu bapak dan anak perempuan. Yang lain sudah tidak ada oleh sebab apa-apa. Maka jawaban yang kamu harus tulis ialah baris kedua ini. Barisan kedua. Contoh keluarga itu tinggal bapak dan anak perempuan sahaja. Jadi macam mana? Sebutlah 2 orang itu. Gunakan barisan ini. Jangan sebut in their family. So in their family kita anggap 3 ke atas. Kita tidak akan anggap 2 orang. Jadi tinggal 2 orang saja. Bagaimana keluarga itu? Jangan sebut keluarga. Terus sebut bapak lebih tinggi daripada anak perempuan, atau anak perempuan lebih tinggi daripada bapak. Spesifik sedikit. So perempuan mungkin namanya Betty. Jadi Betty is taller than her father. Kita tidak sebut in the family sudah. Mengapa? Sebab family kita anggap 3 ke atas. Kalau family jatuh ke sini, kategori ini EST. Jadi kamu sebut 2 orang saja. Jadi pakai inilah. Dan kamu mesti beritahu siapakah 2 orang itu. Jangan disebut in family. Oke? So saya harap kamu faham dan suka akan video saya. Sila like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.